Let's go. Okay. Good morning, sir. My name is Amnas. I'm in class 6. Today's topic about connection. Sir, first, under for better understanding, I would like to speak in Manipuri. Connection have the meme and meme with Hamoshi. Positive on the Polapa. Apapa Makeda. Aduga, meme that Tabam Toba, Aduga Magi, Lizatun Toba. Lizatun Toba. Aduna, Mana. Positive, me to not positive, thinking the polata di, ma apabamo or bayai. Couldn't when I worry manager gajage. No, angamata, angamle me, angam the game of paji, dessert, lalaga, lalo di untawi. No, ma angangina, kalami. Akibana chaliba, chaliba lalo dixie. I don't know, mamma di chalaji, from the Nuadi Mali, mammy. That, she that. Sida kalau mengalami malam ini, sida mapa, sida mapa nello sendiri kan dah, nomor mapa nello sendiri kan dah, macam mana hari, bapa aje lak ya kami, sida mapa aje nomor hari, ibu orang wanita lak kan nomor kami, sida macam mana cakri dong tahu anda na, mapa aje nomor hari, oh ibu orang lala ada di saji hari, sida mui ni cepat hari, cepat hari sida mui nasi instan, macam ni apa, instan macam ni, ada di sini. Cintam cintam kita mood kimiel aku pura ini kimiel tu cinta kita apa? Aduh mood mampu masa ni tu di dalamnya aduh cinta aduh kimiel tu di cinta dia. Cinta macam mana hari? Bapa aku bapa aku cinta ni. Kencan nanti ngapa melayan tuju kimiel tu dah tuju aku. Bapa aku kata dengan hari. Cinta mampu jenah hari. Aduh cakap lor. Aku nak cakap lambi dalam cakap lor hari. Cakap apa hari? Macam apa cinta? Mungkin cinta apa? Mungkin tinggal macam mana? Macam mana orang hari lepas? Bapa, si mungkin tinggal si aku siapa ni? Si dia cuma si kita lejar ni hari lepas. Bapa aku siapa ni hari? Si dia mampu aja hari. Si mungkin si dia mina kumpulan ini sam area jeda. Mina mina saya tabah mina tabah kumpulan lepas ni. Aduh na, cuma cakap cuma lawat tu ke? Tinggal jila bilis tu, tinggal jila hari. Si dia cuma cakap aduh ke bilis sama tinggal. Tiada muzik dah mui, harap canggih nuansa. Si kita hening lagi budi. Mana mampu kita mui dah kang deh ba. Aduh, mana mampu kita mui mana thajat deh ba. Aduh ka, mampu kita mui dah thajat deh. Mana thajat am tadi. Kaya mana kiri ba kumba. Mana kaya dawai tau itu. Aduh kaya kaya suatu ramai. Aduh ka si kita hening ni jodip dikin kami jauh. Si kita hening budi. Mana muka mama pun merah. Muka pun itu mana. Mina kumpulan ini mana kang dari sini mina kumpulan ini ada sahaja. Aduh na bapa dah, aku bapa dah dari sini mina ada hari muda. Aduh mana kang yang kantah dah na, madi sini ni aduh kumpa kanba, kerja negatif kan lebih ba, kerja kanja ba. Aci dah ajar lulus negatif. Thank you.